Faris suka makan sayur apa? Ayam. Apa? Ayam. Ayo tulis ulang, sayur bayam. Ya. Huruf apa itu? S. Terus? A. Ya. A. A. Terus? Huruf apa lagi? Ayo tulis. Y. Ya. Huruf U dulu. Lah itu U-nya belum. R. Ya. Bayam. Bayam. B. B. Yap. B. B. A. A. B. B. E. E. M. M. Dibaca sayur bayam. Sip.